Hello, assalamualaikum guys. Sekali lagi saya FB daripada Reporter Kampung. Okey, untuk hari ni saya akan menjawab pertanyaan-pertanyaan daripada viewer saya. Okey, untuk 30 hari weight loss challenge, apa yang saya makan? Okey, hari ni saya akan buat video untuk breakfast. Apa makanan yang saya ambil? Okey, untuk menu hari ni ialah tuna salad. Okey, so jom tengok video ni macam mana saya buat, apa yang saya masukkan dalam tu untuk menjaga kandungan calorie intake saya. Okey, jom tengok video ni. Kita akan buat breakfast untuk 30 hari weight loss challenge saya. So hari ni kita akan buat salad with roasted sesame tree pie. Okey, so bahan pertama ialah salad. So kita pakai salad bulat sebab dia lebih sedap dan tak pahit. Kita pakai tomato. Kita untuk elakkan daripada minyak dan bergoreng, kita pakai tuna with chunk in water. Then last but not least, cube pie roasted sesame. So untuk yang tak pernah pakai cube pie roasted sesame ni, rasa dia bukan sekadar mayonnaise, dia lebih berflavor. Okay, so jom kita mulakan. Okay, langkah pertama kita ambil basuh dulu salad ni. Kita potong di bahagian belakang. Okay, dan kita potong tipis. Sebab untuk membolehkan kita makan dengan sedap, kita perlukan dalam bentuk yang lebih halus. Kalau kita makan dalam bentuk yang besar, agak susah untuk kita makan. Okay. Masukkan semuanya ke dalam mangkuk. Potong persegi. So untuk hidangan ni kita cuma memerlukan dalam sampai 10 minit. So mudah untuk dibuat. Okey, masukkan dalam bekas. So okey, selepas kita potong salad tadi, kita boleh bilas supaya kita pastikan kebersihan salad tu. Okey, seterusnya kita potong tomato dalam bentuk yang kecil untuk mudah dimakan. Kemudian kita campurkan tomato bersama-sama salad yang telah dibilas tadi. Seterusnya kita hancurkan tuna di dalam tin tadi dan masukkan sekali ke dalam bekas yang sama. Dan yang terakhir kita masukkan cube pie roasted sesame tadi ke dalam campuran salad dan tomato kita tadi. Okey, dan seterusnya kita campurkan campuran tadi dan menu kita pun siap. Okey, semoga perkongsian saya ini memberi manfaat kepada semua. Good luck with your weight loss. Okay, assalamualaikum.